Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera guys. What up, I'm Audio. So welcome back to my YouTube channel. Okay, so content awak kali ni adalah awak nak hantar kereta. Bukan kereta awak, tapi awak nak hantar kereta ayah awak. Okay, kereta ayah awak untuk tembak clear. Nah, sebab sebelum ni ada buat coating dekat lampu kereta ayah awak ni, tapi dia gelap sedikit. Ayah awak dia kurang minat sikit lah untuk lampu yang jenis gelap macam ni. So aku nak share dengan sahabat-sahabat semua, macam lampu yang dah telah di-coating gelap, kita nak tembak clear balik. Maksudnya kita nak kembalikan kepada yang asal, macam original beli dekat kilang lah. Okay, so macam ni kan dia nampak gelap-gelap sikit. Kalau yang original, aku ambil contoh kereta ayah, kereta ayah pula, kereta sahabat aku ni, yang ini kan nampak dia cerah sikit kan. So ni kita nak buat macam ni. So, aku nak buat dekat mana? Aku nak buat dekat Tok Mat cuci lampu kereta Shah Alam. Sebelum ni, aku pernah shooting dekat tempat dia ni. Tapi, yang itu dekat Section 2 Shah Alam. Yang ini, dia cawangan satu lagi dekat Kelang. Okay. Okay guys, so awak akan bawa Myvi, alright, dan kereta awak ni sahabat awak Mr. Akil yang akan bawa, sebab adik-adik awak semua dia orang kerja. Nasib baik Akil ni adalah. Kalau tidak macam mana nak bawa kan kereta, betul tak? Sebab kereta ni nak pergi hantar buat coating, kereta awak pun ada projek sikit dengan Tok Mat ni. Kita tengok dekat sana guys. Okay, so okay, tanpa membuang masa, okay. Let's go. 1, 2, 3. Alright guys, okay, so kita dah sampai dah di Tok Mat cuci lampu kereta di cawangan Kelang. Okay, so thank you so much Ki sebab lompat sekali dengan aku. Okay, so kereta sekarang dah parking sini. So ni kereta ayah lah. Okay, so kru Tok Mat dia tengah tampal solo tape lah dekat penghujung lampu ni, sebab nanti dia orang nak gosok and then dia nak pasang cover apa semua nanti. Okay, so ini lampunya dah tembak coating guys, tapi tembak coating gelap lah. Okay, so adakah boleh atau tidak daripada gelap ni kita nak kembali kepada yang asal balik. So nanti kita tengok Tok Mat punya crew dan tengoklah kalau Tok Mat ada. Tok Mat ada ke ni? Ini Tok Mat tak ada. Tok Mat tak ada hari ni? So Tok Mat tak ada guys hari ni. So tak apa, nanti crew dia yang akan settingkan lampu kereta ayah ni lah. Okay, so mantap termantap guys. Okay guys, sekarang ni awak bawa Myvi ni untuk apa guys kat sini? Okay, sebenarnya Myvi ni awak ada projek sikit tau dekat sini. Bukannya projek apa pun, just nak coating lah. Okay, orang semua sekarang berharap Myvi tengah sibuk dengan lampu albino semua, tapi awak lampu dah gelap, lagi nak gelapkan lagi guys. Awak nak gelapkan macam mana? Okay, kejap awak tunjuk kereta sahabat awak ni, Mr. Rico. Alright, so kalau you guys tengok kereta Mr. Rico ni, dia punya gelap dia awak minat tau, sebab gelap dia tak nampak kemerah-merahan. Okey, jap gambar nak tolak tepi sini. Okey. So awak punya ni dia nampak merah-merah sikit tau. Macam Mr. Rico dia memang gelap habis. Dia dah gelap habis, lepas tu yang bahagian tengah ni dia tembak lagi gelap satu layer, dua layer macam tu lah kalau tak silap awak lah. Okey, so awak bila tengok kereta dia awak macam berminat jugaklah benda tu. So kereta awak ni kejap lagi lepas settle kereta tu nanti kita buat kereta ni pula guys. Right, so mantap termantap. Okay guys, sekarang ni adalah step pertama diorang. Diorang gosok pakai kertas pasir lah untuk hilangkan coating yang lama. So kita tanya bro ni, berapa jenis kertas pasir yang kita perlukan untuk hilangkan kesan coating yang lama? Okay bro, sekarang ni bro pakai berapa ratusnya kertas pasir ni? 400. Oh, so nak hilangkan kesan coating ni adakah guna 400 saja ke ada jenis-jenis dia? Ada jenis-jenis dia lah. 400, 800, 100, 1000 dan 1000. I see. Lepas tu barulah kita akan tembak coating lah. Alright, so kita biarkan kru Tok Mat ni buat kerja. Thank you.
Okay guys, so korang boleh nampak kru Tok Mat dia buang coating ni. Sebenarnya proses nak buang coating dengan korang nak coating gelap ke apa, sama je proses dia. Cuma yang membezakan dia punya kertas pasir lah, betul lah bro? So kalau korang cakap dia punya apa, korang kata kenapa buat coating ni harga dia mahal, so kalau korang nak tahu harga dia mahal sebab apa, korang tengok ada punya proses ni. Sangat leceh guys eh. Kalau macam awuk ni pun kalau buat, memang alamak, pincang mat, mau tak jadi ni aku rasa. Nampak ni, bukan senang proses dia nak buang guys. Nampak tu, bukan senang nak buang ni. Okay guys, sekarang kita kat sini kita ada bro Wafi. Okay, so Wafi ni yang episod out sebelum ni yang kat Tomat. Dia ni lah yang pakar menembak untuk coating ni guys. Kalau tak ada dia ni, Tok Mat memang pening gila lah. Okay, so kita bertanya dengan Wafi kejap. Okay, Wafi, coating ni kalau tak ada air tu boleh ke Wafi? Tak boleh, sebab nanti kita tak nampak. Contoh kita nak buang dia punya, ni kan nak buang balik coating, coating dia. Okay. Nanti kita tak nampak, dia akan jadi berabuk. Berabuk, so kita tak nampak tangan kita gosok, dia mesti kena ada air. Oh, I see. So kalau macam korang, kalau hantar kereta buat coating lampu ni, kereta tu kalau boleh janganlah cuci dulu guys. Sebab apa? Sebab nampak ni. Ni kotor-kotor dia. Ni dia punya kotor-kotor dia lah guys. Macam kalau kereta korang yang lampu kabur ke kereta yang dah lama kan, so tak ada masalah guys. Oh, hantar je kat Tomat, dia orang boleh settle, no problem. Tapi pastikan kalau datang sini, cari brother Wafiq ni. Sebab apa? Sebab dia ni lah yang orang kata yang pakar untuk menembak lah. Tapi kalau yang buat-buat untuk gosok ni, bro ni pun orang kata kecil-kecil cili padi kat brother ni. Okay. Okay guys, sekarang ni Wafiq and kru Tok Mat tengah buat untuk kereta Yauk tu. Okay, manakala untuk kereta Yauk ni sekarang kru Tok Mat seorang lagi tengah tutup lah solotip untuk tutup bahagian ni semua, sebab dia nanti nak tutup untuk bahagian lampu ni, celah-celah ni lah guys. Okay, kalau korang tengok episod Yauk sebelum ni untuk episod di Tok Mat ni yang Yauk gelapkan lampu belakang, lampu depan semua ni, so korang mesti tahulah step-step yang Tok Mat buat ni. Step dia sama je. Okay, macam sekarang ni aku nak gelapkan untuk lampu bahagian belakang. So dia punya step dia sama je. Cuma step untuk kali ni dia berbeza sikit, sebab macam aku dah gelap, aku nak tambah lagi gelap. So dia punya gosok dia tak macam kereta Yauk sana guys. Okay, so nanti kita tengok dia punya proses dia. So ini dia punya kru Tok Mat eh. Dia shy-shy cat eh, owner. Dia kata ni isap okok macam ni, tak apa, aku cakap tak ada hal, tantai balon ni. Look at people and I wonder all day, who are you when you are not the one in your way? And then I think about myself and I stayed, I'm a pretty boss, look almost your bright voice. I'm a freak in the sheets, but I got clothes, I'm a grabbing ass if you want it. Alright guys, sekarang tengok kita tahu ni dah macam, apa orang kata, dah macam pakai jacket lah. Macam apa orang kata, nak pergi sanitize. Nak macam nak pergi sanitize. Okay, so dekat sini kita ada seorang lagi brother yang sebelum ni dia pernah masuk juga dekat YouTube channel Lauk, Ibisa Tok Mat tu. Tapi kali ni dia pakai topi eh. Memang handsome lah. Handsome bro kita ni. Okay, so dia ni lah, dah tutup lampu ni. Nanti kejap lagi dia akan gosok. Dia akan gosok nanti semua ni. Auk malas nak cakap, nanti kita tengok je. Episod kali ni Auk kurang sikit bercakap guys. Kita more tu kepada layan video lah guys. Sebab apa? Sebab sebelum ni kan Auk ada pernah shooting episod dekat Tomat ni. Dia punya proses dia sama je guys sebenarnya. So that's why Auk kata Auk malas nak bercakap sikit episod ni. So more tu kepada video lah guys. So kasih layan. Okay
Okay guys, sekarang my VIO dia orang dah siap gosok lah. Okay, dia orang gosok semua. And then yang belah kanan ni kru Tok Mat dia tengah tutup lah untuk lapisan bahagian yang AUK nak coating untuk dalam satu layer macam tu lah guys. So nanti kalau korang nak tengok AUK punya style macam mana, kejap lagi time dia tembak tu, korang stay tune guys. Okay, so sekarang kita pergi dekat kereta ayah AUK. Jom kita check it out. Okay guys, sekarang kereta ayah AUK ni Wafiq dah nak tembak coating lah. Okay, so macam sekarang ni nampak ada kabur. Okay, so belah sini pun dia sama juga kabur. Right. So sekarang ni Wafiq dia nak tembak lah. Okay, so kasih layan guys. Dia punya cara tu guys, langan Wafiq dia. Tok Mat ada bagi tahu Wafiq ni dia punya tangan dia dengan Tok Mat dah sama lah. Dia punya cara aduan dia. Nampak guys, dah kembali kepada yang asal balik. Okay guys, sekarang kereta ayah AUK ni dah siap. So nampak dah kembali kepada yang asal balik. Nampak original. So korang jangan risau kalau lampu yang dah di coating gelap. Kalau nak kembali kepada asal balik clear, no problem. Hantar kat Tok Mat, insyaAllah settle guys. Yang penting bawa apa? Bawa duit je guys. Jangan datang kosong pula. So dah settle dah kereta ayah AUK ni. Sekarang kita pergi kat kereta AUK pula. Ni betul-betul kat tengah panas ni. Korang tengok guys, tangan Wafiq tu, dia punya cara dia coating dia. Dia bukan spray macam tu tau. Dia ada cara dia guys. Dia punya tarik dia tu. Nampak macam senang ni guys. AUK nak spray apa nama, spray logo pun menggigil-gigil tangan. Ini spray lampu guys. Oi, kalau salah step ni guys, leceh tau, nak kena gosok balik semua tau. Okay guys, so AUK dah cakap dah dekat Wafiq tadi macam mana. So AUK letak kepercayaan AUK ni nak style tu macam mana, AUK letak dekat Wafiq. So Wafiq dia tahu AUK punya minat, AUK punya style yang AUK nak tu macam mana. Orang semua tengah sibuk lampu albino, kita ni lampu nak lagi gelap lagi guys. Pening apa kan. But yang paling penting nanti malam AUK akan tunjuk result dia. AUK pasti mesti akan ramai tanya, AUK ni dah gelap-gelap ni nampak ke kalau malam break? Ni kalau waktu tengah hari ni nampak ke break? Nanti AUK akan tunjuk result dia guys. Okay guys, sekarang Wafiq tengah tembak. Okay, nampak tu. Sebelum ni AUK buat style tengah putih. Macam sekarang ni nampak dia gelap kan sikit. Ini style terbaru. Macam mana AUK boleh dapat style ni? Daripada Mr. Rico lah guys. Kurang ajar Mamat tu. Dia pandai racun aku guys. Nampaknya clear kan, cegah. Ni dia macam malap-malap sikit, gelap-gelap sikit je. Tak adalah gelap sangat, dia gelap dia sikit je. Cun-cun je. Okay guys, so sekarang Wafiq dia tengah settlekan dekat kereta AUK. So jom kita tengok dekat kereta ayah AUK ni guys. Okay, so ini merupakan lampu yang dah coating tembak clear lah. Okay, so lampu ni sebelum ni dia gelap. Macam lampu kereta AUK tu pun sebenarnya boleh kalau nak kembali kepada asal. Tapi dia punya proses dia agak lama sikit lah, sebab dia orang nak kena guna kertas pasir tu kan. Coating dah tebal, dia nak kena gosok sikit. Tapi don't worry guys, kalau lampu macam ni kalau you guys nak kembali kepada asal pun tak ada masalah. Sebab sebelum ni ada yang tanya dengan AUK, AUK kalau lampu yang dah coating tu, dah coating gelap, kalau kita nak kembali kepada asal boleh ke? So jawapannya ya, boleh. Semua hantar dekat Tok Mat je, insyaAllah settle. Nampak ni,
Settle. Nampak ni. Terbaik. Okay guys, so ni lampau yang dah siap coating lah. Okay, so kita try tengok kalau break, nampak tak nampak kalau untuk waktu siang. Ah, nampak. Dia still nampak eh guys eh. Ah, dia bukan tak nampak, dia still nampak. Ni lampu tengah pun ada, still nampak. Okay, jun. Okay guys, sekarang kereta ayahuk dah settle, kereta ayahuk dah settle, tinggal tunggu kering je lah. Okay, so dekat sini Wafiq dia nak share satu macam mana Wafiq eh? Tips ke apa benda ni awak tak tahu? Satu benda yang nak share tu apa ni, kalau okay. lampu tak kisahlah jenis lampu plastik, lampu kereta ke motor ke, okay, tak payah nak buat wax ke apa ke kalau nak buat coating. Sebab nanti dia akan jadi ni. Kalau bila kita coating kan, dia akan jadi bintik-bintik macam ni. Lampu depan pun ada sikit. Lampu bintik tu adalah, itu ada punya produk wax tu lah. Dia macam tak melekat kuat sangat. Pricey. Nanti dia jadi tak cantik. Macam depan tu mana Rafiq? Kita tengok sikit. Depan yang belah sini. Belah hujung. Lepas tu ada atas-atas sikit. Tak tahu lah kalau kamera dapat tangkap ke tak. Tapi dia ada bintik-bintik dia. Dia kira ada bintik-bintik lah guys. Bintik-bintik. So macam kalau orang lah mungkin ada yang dah terbuat lah Wafiq tau. So macam mana Wafiq? Benda tu korang boleh settlekan ke? Macam boleh mana? Settlekan lah. Tapi kita kena buang balik acak ni. Kita buang balik, gosok balik yang baru. Tembak yang baru. I see. Masih sikit. Alright. So apa-apa, kalau ada masalah dengan lampu ke apa, nak buang coating ke, dah pernah wax ke, lampu orang kata dah kuning ke apa, no problem. Hantar je kat Tomat, semua boleh settle. Okay guys, so sekarang kereta awak dah siap tembak coating eh guys eh. So nampak ni, dia gelap sikit dekat bahagian tengah ni. Lepas tu kat tepi ni pun dia nampak blacky-blacky sikit. Ini orang kata sambil menyelam minum air. Sebab awak hantar kereta awak, lepas salah-alam tu, hantarlah terus kereta awak sekali untuk coating, gelapkan sikit bahagian tengah ni. Kan? Baru guys, nampak cun sikit. Orang semua sibuk dengan lampu albino, au lagi nak gelap-gelap lagi. Okay, nanti kita tengok untuk waktu malam pula guys. Okay guys, so sekarang ni kereta au untuk waktu malam. First kali kita buka lampu dulu. Okay man, buka lampu man. Alright, ni bila buka lampu dia still nampak lah guys. Oh, no problem. Okay, now kita tekan brake pula. Man, tekan brake. Bila tekan brake dia still nampak lagi lah guys. Untuk malam tak ada masalah. Alright, so itu saja. Thank you. Okay guys, so macam awak baru terkena benda ni. Okay, benda ni terkena kat cermin awak guys. Kalau korang nampak benda ni macam debu. So kru Top Mic kata benda ni biasa, tapi benda ni boleh hilang, don't worry. Nak hilangkan pakai apa? So Rafiq, pakai apa Rafiq? Macam kita orang pakai ni lah, polyfariclan. Poly yang biasa je. Okay, itulah. Dia masuk dari sini, dari tengah-tengah ni. Ada ruang masuk dan masuk. I see. Semua kereta yang mana, semua kereta ada longkang dia. Mesti ada longkang dia kan. Kira orang kata longkang air hujan lalu lah. Betul tak? Dia macam ada sikit-sikit debu sikit guys. Tak tahulah kamera dapat tangkap ke tak. Ni nampak ni sikit. So benda ni boleh hilang, don't worry. Hilangkan pakai apa? Hilangkan pakai polish dia. Poly biasa dia. Okay guys, so kalau you guys berminat nak buat coating ni, awak akan letak nombor telefon Tok Mat dekat bawah ni, dan you guys boleh deal lah dengan beliau. Okay, so macam biasa guys, jangan lupa subscribe my channel, like, comment and share. Subscribe tu gratis guys.
Mantap termantap.